kos persaraan termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Pertukaran jayakan inisiatif jualan rahmah. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita Wilayah 10 April 2023. Saya Sahih Samsudin. Lintas langsung petang ini kita akan bersama dengan Sabah, Sarawak dan Pulau Pinang. Skim pencen perkhidmatan awam tidak akan dihapus. Ini kerana ia perbelanjaan yang termaktub bawah Perkara 98 Perlembagaan Persekutuan. Minggu sudah saya melawat satu agensi di bawah Kementerian Kewangan yang amat penting mengenai pencen, iaitu kumpulan wang persaraan, dan kita mengharapkan agar mereka terus mengumpulkan dana bagi memastikan pesara-pesara dapat diberikan bantuan. Mengenai pilihan raya di enam negeri akan datang, beliau berkata kerajaan punya dana mencukupi untuk melaksanakannya. Datin Haji Harus Suryati, Senator, bertanyakan apakah perancangan yang kita sedang lakukan untuk menghadapi PRN dan adakah kita mempunyai dana yang mencukupi. Ya, kita ada dana yang mencukupi. Sejumlah dana yang tertentu akan digunakan untuk kita melaksanakan PRN di enam negeri. PRN itu akan berlaku, saya kurang pasti bila, tapi kabarnya bulan 6, 7, 8 begitu ya. RM125,000 diperuntukkan di setiap kawasan Dewan Undangan Negeri DUN di seluruh negara bagi menjayakan inisiatif jualan rahmah. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Fuzia Saleh berkata, peruntukan berkenaan meringankan beban rakyat sempena Ramadan dan Aidilfitri. Implikasi dia ialah selepas pada ini kita boleh kita telah memperuntukkan RM125,000 untuk jualan rahmah di setiap DUN di seluruh negara. Ya, kita dah ready nak ruling dah. Jualan rahmah di setiap DUN di seluruh negara dan peruntukan RM125,000 di setiap DUN. Secara keseluruhan RM100 juta diperuntukkan untuk semua DUN. Beliau berkata demikian kepada pemberita di Bukit Mertajam. Perdana Menteri dijadual menghadiri sesi penyerahan sumbangan tunai rahmah STR di Bank Simpanan Nasional Meru Raya Ipoh. Program bersempena bayaran STR Fasa 2 yang mula dikredit secara berperingkat bermula 5 April kepada 8.7 juta penerima. Untuk perincian di lokasi, langsung bersama Fairuz Rizwan Badarudin. Fairuz. Baik, terima kasih. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dijangka akan melawat Bank Simpanan Nasional BSN Cawangan Meru Ipoh bagi melihat sendiri proses pembayaran sumbangan tunai rahmah STR Fasa 2. Untuk makluman, bayaran STR Fasa 2 telah mula disalurkan ke akaun bank penerima secara berperingkat mulai 5 April lalu. Manakala bagi penerima STR Fasa 2 yang tiada akaun bank, tuntutan tunai boleh dilakukan di mana-mana cawangan BSN yang berhampiran dengan lokasi penerima. Apa yang anda dapat saksikan di belakang saya pada ketika ini, kira-kira 40 penerima STR di sini bukan sahaja bakal menerima bayaran STR yang dapat meringankan beban mereka, terutamanya menjelang perayaan Aidilfitri, malah jelas kelihatan keterujaan di wajah mereka apabila Perdana Menteri turun padang untuk menyaksikan sendiri proses pembayaran STR Fasa 2 kepada mereka. Untuk makluman, Datuk Seri Anwar mempunyai jadual yang cukup padat sepanjang lawatan singkat beliau ke Ipoh. Selesai sahaja sesi penyerahan program sumbangan tunai rahmah, Perdana Menteri dijadual melakukan lawatan rahmah dan menyantuni penjual serta pengunjung Bazar Ramadan di Taman Jati, Meru Raya, Ipoh. Perdana Menteri seterusnya akan menghadiri majlis berbuka puasa dan solat maghrib di Masjid Itiadah Kampung Tengku Husin Lama, Manjoi. Beliau kemudiannya akan menyertai solat isyak, solat sunat tarawih dan jaman moreh di Masjid Gufran, Manjoi. Baik, saya kira setakat itu perkongsian yang dapat saya bawakan dari Ipoh. Untuk perkembangan selanjutnya, kita kembali ke Angkasa Puri. Terima kasih, Fairuz.
Kementerian Pendidikan Tinggi memberi tumpuan mempergiat lebih banyak program bagi meningkatkan kebolehpasaran graduan. Menterinya Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata ia susulan lambakan jumlah graduan berbanding kadar permintaan industri pada masa ini. Ini seperti tadi yang saya sebut, seseorang pelajar itu perlu mempunyai tiga ciri untuk membantu meningkatkan kebolehpasaran. Pertama, knowledge dia, pengetahuan apa yang dia belajar dalam di universiti. Tetapi dia mungkin bila keluar tak cukup. Sebab industri nakkan dia ada keupayaan, kemahiran yang diperlukan dalam industri. So, di sinilah peranan yang boleh dilengkapkan oleh pihak industri. Graduan juga perlu dibekalkan dengan ilmu keusahawanan bagi membolehkan golongan itu menjana pendapatan dan bukan hanya bergantung pada proses mencari kerja. Terdahulu, Datuk Seri Khalid merasmikan program graduan pasaran modal CMGP yang melibatkan memorandum persefahaman antara KPT dan Suruhanjaya Security. Bekas Menteri Besar Perlis Datuk Seri Azlan Man mengaku tidak bersalah atas 5 tuduhan kemuka tuntutan palsu membabitkan kemudahan cuti seberang laut berjumlah lebih 1.18 juta ringgit antara 2013 dan 2017. Semua pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Nur Salha Hamzah. Tertuduh selaku Menteri Besar didakwa menggunakan beberapa dokumen mengandungi butiran palsu bagi membuat tuntutan kemudahan cuti ke London sedangkan tidak ada perjalanan seperti yang dituntut. Dokumen itu antaranya invoice dan sebuah harga tiket penerbangan pergi balik dan hotel penginapan yang dikeluarkan Sri Kedawang Travel and Tours dan Ideal Travel and Tours. Selain pesanan Kerajaan Negeri Perlis, borang AM75E yang didakwa digunakan bagi membuat tuntutan kos tiket penerbangan, hotel penginapan dan pengangkutan. Bagi semua tuduhan, dia didakwa mengikut Seksyen 18 Akta SPRM 2009 dalam kurungan Akta 694 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 24 kurungan 2 Akta sama. Datuk Seri Azlan turut dijangka berdepan 5 tuduhan membabitkan pengubahan wang haram. Mahkamah benarkan ikat jamin RM50,000 dengan seorang penjamin dan pasport diserah kepada mahkamah. Sebutan semula kes pada 12 Mei. Seperti biasa, sebelum ke berita lain, kita dapatkan laporan cuaca semasa bersama pegawai Met Malaysia, Khairatun Nisa Syamsuddin. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kita mulakan laporan cuaca pada petang ini dengan melihat terlebih dahulu paparan status cuaca panas di semenanjung Malaysia melibatkan daerah Sik di negeri Kedah yang mana ianya berada pada tahap 1 iaitu tahap berjaga-jaga. Oleh itu, penduduk setempat diminta untuk sentiasa minum air dengan secukupnya dan kurangkan aktiviti di luar rumah jika tidak perlu. Baiklah, kita beralih kepada paparan imej kemeradar bagi tinjauan cuaca semasa dan dapat diperhatikan keadaan hujan seteribut petir sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan negeri Kedah, Perak, Selangor, Pahang dan juga di negeri Johor. Termasuklah di pedalaman negeri Kelantan. Dan keadaan hujan ini dijangkakan boleh beransur reda dalam tempoh masa 1 hingga ke 2 jam sahaja lagi. Manakala di negeri Sabah dan juga Sarawak pula, keadaan hujan seteribut petir dilihat lebih tertumpu di kebanyakan bahagian di negeri Sabah, juga melibatkan bahagian utara, pesisir pantai dan juga bahagian barat negeri Sarawak. Yang mana keadaan ini dijangkakan boleh beransur reda dalam tempoh masa 2 hingga ke 3 jam sahaja lagi. Suka untuk saya ingatkan, keadaan hujan seteribut petir ini boleh menyebabkan banjir kilat terutamanya bagi kawasan-kawasan yang berkedudukan rendah. Baiklah, jangan lupa untuk ikuti kami di laman Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube rasmi Met Malaysia. Sekian melaporkan, Khairatun Nisa Syamsuddin. Assalamualaikum.
Antara fokus negeri di bawah bayu, golongan belia diseru turut serta program dan bantuan keusahawanan di bawah KUSKOP. Redwin Robin akan perincikan. Silakan Redwin. Ya sahih, golongan belia negeri ini digesa menyertai program keusahawanan anjuran Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi KUSKOP bagi meningkatkan ilmu dan kemahiran dalam perniagaan. Dalam masa sama, memanfaat kemudahan dan bantuan disediakan bagi mengoptimum potensi perniagaan sekaligus memacu pertumbuhan ekonomi negeri. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Ewan Benedict menyarankan usahawan belia mengambil peluang memohon pembiayaan perniagaan dan bimbingan keusahawanan di bawah kementeriannya. 10 agensi yang menyediakan pelbagai jenis pembiayaan dan skim keusahawanan, termasuklah skim untuk usahawan belia di bawah SMEKOP, Tokun Nasional dan agensi-agensi lain. Dan saya berharap belia-belia dapat mengambil peluang banyak skim yang boleh dipohon, melibatkan pembiayaan keusahawanan, geran keusahawanan, geran koperasi, tabung pinjaman koperasi dan sebagainya. Beliau yang juga adun kedamaian ditemui RTM dalam majlis berbuka puasa Madani di Masjid Kampung Tambulion, Kota Belud. Dalam program ini, sebanyak 19 masjid dan surau menerima sumbangan wang tunai RM1,000 serta 55 asnaf turut menerima duit raya. Selaku ahli jawatan kuasa masjid juga amat berbesar hati dan berterima kasih sekali lagi kepada Datuk di atas sumbangan kepada asnaf-asnaf khususnya di Kampung Tambulion ini untuk persediaan sambutan hari raya. Sekurang-kurangnya dengan sumbangan itu, para asnaf tadi yang menerima sumbangan akan meringankan beban mereka. Turut hadir Ahli Parlimen Kota Belud Isna Raisah Munira Majlis dan Timbalan Pengerusi Eksekutif Suruhanjaya Koperasi Malaysia, Datuk Umar Sarim Saidin. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan KPKM melaksanakan program MySafe Food sebagai langkah menangani isu pembaziran makanan khususnya di bulan Ramadan. Timbalan Menterinya Chan Fong Hin berkata kempen dijalankan melalui Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian MARDI bagi menyemai masyarakat kesedaran masyarakat. Nama dia MySafe Food. Fusong ini memang kita mengadakan kempen dari masa ke semasa untuk mengingatkan orang ini pembaziran makanan ini satu isu yang serius lah kan. Dan kita harap masyarakat selalu peka dengan isu pembaziran makanan ini lah. Beliau berkata demikian kepada media dalam majlis iftar Ramadan Agrobank bersama lebih 60 asnaf di Kota Kinabalu. Dalam pada itu turut disampaikan dalam majlis ini, duit raya berjumlah RM10,000 kepada yang diraikan dan sumbangan RM5,000 kepada rumah anak kesayangan Sabah dan pusat Tahfiz Ar-Rahman bagi membantu kos penyelenggaraan operasi masing-masing. Ini adalah satu program kita di kebanyakan negeri untuk corporate social responsibility bagi pihak kami untuk memberi balik kepada society lah. Di Sabah ini, saya ingat ini kali pertama kita buat di Sabah dan kita juga buat program-program lain selain daripada Ramadan di Sabah. Seramai 500 anak istimewa dan asnaf diraikan dalam Majlis Iftar Perdana Anjuran Masjid Bandaraya Kota Kinabalu yang turut dihadiri Ketua Menteri Dato' Sri Panglima Haji Jinor. Program kali ketujuh diadakan bagi menyantuni golongan memerlukan di samping memberi kesempatan kepada umat Islam bersedekah di bulan penuh keberkatan.
Ketua Menteri turut menyampaikan sumbangan wang tunai kepada mereka yang diraikan dan juga menyaksikan penyerahan sumbangan RM60,000 daripada Majlis Ugama Islam Sabah MUIS kepada Akademi Quranis Al-Mubarak, Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Dalam pada itu, pengerusi masjid ini Dato' Abdul Jamal Tun Sakaran berharap usaha yang dilaksana dapat menyuburkan rasa cinta dan kasih kepada anak-anak istimewa dan asnaf. Agar mereka turut gembira bersama-sama dalam meraihkan bulan Ramadan Al-Mubarak dan Hari Raya menjelang tiba. Biasanya golongan anak-anak istimewa ini dalam apa-apa perayaan mereka kurang diberi perhatian, dan mudah-mudahan dengan adanya program seperti ini menjadi contoh yang baik. Turut hadir timbalan yang dipertua MUIS Ustaz Malai Ali Malai Ahmad, Pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Dato' Saiful Zaman Sangul dan Pengarah Jabatan Kemajuan Islam JAKIM Sabah Dato' Nur Jeli Dais. Usaha Pertubuhan Kebajikan Islam Sabah PERKIS menggerakkan kutipan tabung kemanusiaan Palestin memperlihat kesungguhan membantu insan memerlukan, khususnya saudara Islam yang ditimpa musibah. Kutipan disalurkan kepada sebuah lagi NGO, Aman Palestin, yang telah lama aktif memperjuang nasib rakyat Palestin. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor menzahirkan penghargaan kepada NGO terlibat dan keprihatinan rakyat negeri ini menyumbang membantu rakyat Palestin yang terus ditindas dan dizalimi. Beliau berharap PERKIS terus meningkatkan iltizam, kerjasama dan nilai kebersamaan dalam kalangan rakyat menerusi inisiatif dijalankan. Demikian ucapan Datuk Haji Ji dibacakan Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Ruslan Muharram dalam Majlis Ihya Ramadan dan penyerahan kutipan tabung kemanusiaan Palestin kelolaan PERKIS di Kota Kinabalu. Sejumlah RM120,000 diserahkan kepada Ketua Pegawai Eksekutif Aman Palestin Berhad, Ustaz Awang Sufian Awang Piut. Sudah tentu boleh kita bekerjasama di bawah MUIS, di bawah Baitul Mal, di bawah Zain, dan sudah tentu kita akan dapat membantu serba sedikit kewangan untuk melakukan program-program yang disusun atur. Dan yang penting melibatkan kepada golongan-golongan asnaf lah. Kita ingin bekerjasama dengan NGO lain untuk sama-sama membantu, terutamanya sebagaimana yang telah diperkatakan oleh Yang Berhormat tadi, yaitu golongan-golongan yang tidak berkopayan, pekerja miskin, yatim dan sebagainya. Jadi PERKIS akan bersedialah untuk membantu kepada golongan-golongan ini. Sejak daripada tahun 2006 sehingga sekarang, memang dah banyak kita sumbangkan, lebih RM150 juta Malaysia. Ini termasuk dalam bentuk bantuan makanan, pembinaan, hospital, sekolah, masjid, yang keseluruhannya adalah datang daripada rakyat Malaysia yang kita bagikan sama ada kepada rakyat Palestin yang berada di Palestin ataupun di kemah-kemah pelarian Palestin di Lubnan dan juga pelarian-pelarian yang berada di Syria. Mari kita sama-sama rakyat Malaysia di Sabah memberikan sokongan kepada perjuangan membela rakyat Palestin ini, dan Aman Palestin adalah salah satu daripada medium ataupun wasilah untuk kita menyumbang dan menyampaikan dana. Turut disampaikan dalam program ini sumbangan duit raya kepada anak-anak yatim. Bulan Ramadan sememangnya sinonim dengan buah kurma yang menjadi kegemaran ramai. Meskipun boleh didapati pada hari-hari biasa, namun Ramadan menampakkan pelbagai jenis kurma yang lazimnya jarang ditemui, khususnya dari Timur Tengah, membuatkan ramai teruja. Ikuti laporan disediakan Serina Olivia Chong. Buah kurma bukan sahaja mempunyai rasa yang enak, malah turut diakui mempunyai nutrisi kesihatan, menjadikannya sesuai untuk dinikmati seluruh lapisan masyarakat. Sudah tentu, setiap orang mempunyai kegemaran kurma berbeza dan ini menyebabkan premis jualan buah kurma sering menjadi tumpuan pengunjung ketika Ramadan. Ada yang menyukai kurma berjenama trending atau popular, namun tidak kurang juga yang membeli berdasarkan rasa kurma yang digemari. Kru RTM berkesempatan bertandang ke salah satu lokasi popular setiap kali Ramadan, iaitu Wisma MUIS Kota Kinabalu, yang sentiasa meriah dengan kesibukan jual-beli peniaga dan pengunjung.
Kurma Ajwa, Kurma Safwa, Kurma Safawi, Kurma Tunisia, Kurma Madu, Kurma Medjol dan Kurma Safia antara kurma yang sering menjadi pilihan masyarakat yang datang ke premis-premis jualan kurma di sini. Kurma Madu ni sama dengan Mirzah, sama dengan Safia ni lah. Pemberi ini dari mana-mana saja. Pada yang lembut gitu, tidak seberapa manis. Nah, masa dua minggu puasa laku betul sudah. Non muslim pun ada juga. Itu ya sambutan memang meriah. Macam ijib ataupun tangkai, madu, macam-macam jenis lah. Macam kami ada medjol, memang banyak jenis kurma lah. Ramai lah pergi sini. Yang bukan muslim pun ramai pergi sini. Banyak kurma, ada kurma ajwa, kurma mejol, kurma tangkai. Banyak jenis kurma, tapi yang banyak orang pilih adalah apa nama ini, kurma apa nama ajwa. Panjang tahun setiap hari ada kami jual. Bukan hanya orang Islam, orang yang bukan Islam pun ramai yang beli kurma pasal dia sudah tahu khasiat kurma itu. Bagi orang ramai, Wisma Muiz sering menjadi persinggahan kerana mudah diakses dan menyediakan pilihan kurma yang luas. Seringkali jadi kegemaran setiap tahun datangnya Ramadan, salah satunya kurma Nazwala. Nah, berbeza dengan jenis-jenis kurma yang lain lah. Dari sudut kesehatan pun, macam saya contohnya, selepas sahur saya akan tutup ini sebagai satu bakalan untuk tahan lapar lah. Lalu beli sebab okay juga, tidak seberapa manis untuk bulan Ramadan supaya anu puasakan, ya tahan lapar. Walaupun saya bukan Muslim kan, actually first to first mau try kurma tu sebab curious lah apa rasa dia. Sudah rasa sekali kita mau lagi, begitulah. So memang mostly beli pun memang sebab mau makan lah saja. Apapun pilihan kurma anda, pastikan berhemat dalam berbelanja. Semoga ibadah puasa kali ini dipermudahkan untuk semua umat Islam. Laporan Sri Naluwia Chong, RTM. Baik, sekian perkembangan berita dari Sabah untuk petang ini. Ikuti lebih banyak paparan dalam berita wilayah. Kembali bersama dengan Sahih di Angkasa Puri. Sahih. Baik, Edwin. Terima kasih. Kita nak dapatkan pula perkembangan dari Bumi Kenyalang. Tumpuannya mengenai usaha semarakkan bulan Ramadan dalam kalangan NGO. Langsung bersama Vanessa Mering di sana. Teruskan, Vi. Ya, terima kasih, Sahi. Usaha pihak pertubuhan bukan kerajaan NGO dalam mengimarahkan bulan Ramadan dengan program kemasyarakatan wajar diberikan penghargaan. Timbalan Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu berkata, amalan tersebut dapat menyemarakkan hubungan pelbagai kaum dan agama di Sarawak. Datuk Sebastian Ting Chiu Yu yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Piasau memberi contoh program kemasyarakatan seperti pengagihan bubur lambuk amat signifikan dalam mengukuhkan hubungan antara kaum dan tidak hanya terhad untuk mereka yang berpuasa, malah untuk semua lapisan masyarakat. Beliau berkata demikian dalam program bubur lambuk dan sumbangsih Ramadan Media Sarawak Peringkat Utara Sarawak 2023, Anjuran Persekutuan Persatuan-Persatuan Wartawan Sarawak FSJA di Kampung Pulau Melayu Miri. Sebanyak 350 pek bubur lambuk diagih kepada penduduk kampung serta orang awam. 50 pek bakul makanan diagihkan kepada 50 orang penerima yang memerlukan, terdiri daripada golongan kurang berkemampuan, asnaf, ibu tunggal, warga emas dan orang kurang upaya. Program bubur lambuk dan sumbangsih Ramadan Media Sarawak bersempena dengan bulan Ramadan 2023, julung kalinya dianjurkan oleh FSJA dan simbolik pelancarannya di peringkat Sarawak telah dilancarkan pada 25 Mac di Kuching. Seterusnya, kerjasama yang erat dalam kalangan komuniti di sesuatu kawasan perumahan perlu lebih kerap dan tidak hanya tertumpu dalam bulan Ramadan sahaja. Setiausaha politik Premier Sarawak, Syed Azmi Wan Junaidi menegaskan kerjasama ini perlu diperluas termasuk penjagaan keselamatan, pemantauan aktiviti tidak sihat dan kebersihan.
Syed Azmi yakin kerjasama yang baik ini jika diteruskan akan menjadikan satu kawasan perumahan lebih aman dan mengurangkan gejala kurang sihat termasuk penyalahgunaan dadah yang menjadi perosak dalam institusi kekeluargaan. Betapa seriusnya masalah penyalahgunaan dadah yang sedang berlangsung ataupun yang sedang dihadapi di bandar kita ini. Jadi sekali lagi saya mengharapkan agar kita dapat bekerjasama dengan pihak penguasa untuk menjadi mata dan telinga agar kita sama-sama dapat menjaga bandar kita agar bebas daripada nasihat-nasihat yang tidak sihat. Subuhkan itu bila menyeru agar masyarakat proaktif dan sentiasa melaporkan aktiviti mencurigakan bagi menghalang daripada ia terus berlaku. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Jelajah Ramadan Sibu FM di Surau Darul Ukhuwah Kemuyang Sibu. Dalam pada itu, beliau menghargai usaha pihak RTM Sarawak atas penganjuran Jelajah Ramadan Sarawak dalam meringankan beban mereka yang memerlukan. Turut hadir ialah Pengarah Penyiaran Negeri Sarawak Nasrul Hakim Muhammad Noh. Sebanyak 1,000 bungkusan bubur lambuk telah diagihkan di Masjid An-Nur dan Masjid Darul Halim serta komuniti setempat di Kemuyang. Jelajah Ramadan RTM Sri Aman masih lagi berlangsung di Batalion ke-13 Regimen Askar Melayu Diraja Kem Pakit. Kita langsung saja bersama Rosita Ampong untuk mengetahui perkembangan di sana. Silakan Rosita. Baik, terima kasih rakan penyampai saya di studio berita RTM di Kuching. Masih lagi berlangsung ketika ini pengagihan bubur lambuk secara drive-thru di kem pakit ini. Ianya diagihkan kepada orang awam termasuk juga kepada anggota serta pegawai ATM di sini termasuk jugalah ahli keluarga kem pakit ini sendiri. Dan bersama saya ketika ini Pengarah Penyiaran Negeri Sarawak Encik Nasrul Hakim Matno. Selamat petang, tuan. Terima kasih kerana hadir pada lokasi ke-6 di Sri Aman ini. Saya dipahamkan tuan juga seringkali mengikuti jelajah Ramadan bermula dari Limbang seterusnya ke Bintulu, Miri dan juga di Sibu dan di Kuching juga ada juga lah ya tuan. Jadi tuan melihat di sini kerjasama rakan strategik begitu kukuh dan ampuh yang telah kita bina sejak sekian lama dan berterusan sehingga kini. Komen tuan sendiri macam mana? Okey, terima kasih Rosita. Kita bersyukur sebenarnya. Dimaklumkan sebelum ni hujan-hujan ribut. Tapi hari ini cuaca diizinkan untuk kita melaksanakan program dari pagi sehinggalah petang di Sri Aman. Dan Sri Aman ini dipilih untuk kita peringkat penutupan di negeri Sarawak. Dan kita ada satu lagi iaitu pada 13 hari bulan di Tebun Gedung. Ya. Akan dilaksanakan. Tetapi kita memilih untuk menutup di peringkat negeri Sarawak di Seri Aman, di Kem Pakit. Alhamdulillah kerjasama yang baik daripada YB Lingga N28 memberi kerjasama membantu menyumbangkan untuk meringankan beban golongan-golongan yang memerlukan. Itu yang paling penting dalam bulan Ramadan ini, bulan untuk kita, bulan yang rahmat lah. Bulan rahmat, kita memberi sumbangan, membantu golongan-golongan yang memerlukan dan dengan kerjasama rakan-rakan strategik YB N28, Pusat Khidmat N28 dan rakan-rakan seperti Baitul Mal, rakan-rakan seperti Kem Pakit sendiri, tentera 13 Melayu. Dan ini merupakan perkara yang bagus dan harus diteruskanlah. Kerana dengan kerjasama sebegini, program-program yang kecil nampak besar. Program-program yang besar akan lebih dibesarkan. Dan itu yang kita harapkan, segala kerjasama daripada kerajaan negeri, daripada peringkat adun-adun, daripada peringkat rakan-rakan strategik kita, Baitul Mal, Bernas, Yadim dan seumpamanya. Dan termasuk Kelab Rekreasi Sri Aman. Memberi bantuan sumbangan bakul rahmah lah. Bakul rahmah ni bantuan makanan kepada keluarga-keluarga yang memerlukan. Itu satu perkara yang amat baik. Jelajah Ramadan ni dah lama orang kata establish lah, telah lama dikenali dan jenama yang cukup kuat. Dan kita mengharapkan tahun-tahun akan datang lebih ramai rakan-rakan strategik yang akan turut serta menyumbang dari segi khidmat masyarakat kepada golongan yang memerlukan. Ambil peluang yang ada ini untuk bersama-sama menyumbang kepada RTM melalui Jelajah Ramadan. Itu yang paling penting.
Baik, terima kasih Tuan. Jumpa lagi pada Jelajah Ramadan 2024. Terima kasih Tuan Pengarah. Dengan itu, sekian saja perkongsian daripada Camp Paket dan saya ingin maklumkan bahawa RTM Sarawak, kalau tak silap saya, pada lusa, pada Rabu akan ada pengagihan bubur lambuk secara drive-thru di perkarangan RTM Kuching. Ambil kesempatan ini warga Kuching untuk bersama-sama dengan rakan selebriti penyampai radio kami. Dengan itu, kembali kepada semula kepada rakan penyampai di studio berita RTM di Kuching. Silakan. Ya, terima kasih Rosita. Kerajaan negeri telah mengenal pasti sebuah tapak yang sesuai untuk pembinaan sekolah agama antarabangsa Sarawak yang dicadangkan sejak 2 tahun lalu. Mendedahkan perkara tersebut, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng berkata pembinaan sekolah ini merupakan tambahan kepada 5 sekolah antarabangsa lain yang telah diwujudkan oleh kerajaan negeri. Sekolah yang akan bernaung di bawah Yayasan Sarawak itu merupakan yang terkini selepas Swinburne, Curtin, ICATS, Sentex dan Sekolah Menengah Antarabangsa Yayasan Sarawak. Jelasnya sekolah ini akan menggunakan konsep serta silibus Madrasah Al-Junid Al-Islamiyah yang merupakan sebuah institusi pendidikan Islam sepenuh masa swasta di Singapura dan merupakan salah satu daripada 6 madrasah di Singapura. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari berkata demikian pada majlis perujian tilawah Al-Quran peringkat DUN N7 Semariang di Kuching malam tadi. Ya, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani dan kita kembali bersama Sahi di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih, Vi. Seorang kanak-kanak perempuan rentung dalam kebakaran di Air Hitam Pulau Pinang malam tadi. Seorang lagi mangsa yang merupakan wanita berusia separuh abad cedera di tangan. Kebakaran di Kampung Pisang sekitar 11 malam tadi membabitkan 2 rumah. Menurut Timbalan Pengarah Bomba Pulau Pinang, Zulfahmi Sutaj, salah sebuah rumah musnah 80%. Kediaman jirannya pula terbakar 50%. Mangsa yang berusia 7 tahun dilapor terperangkap dan tidak sempat menyelamatkan diri. Kerana saya percayai mangsa mungkin panik disebabkan asap yang tebal dan mangsa cuba untuk mencari berdasarkan pengalaman ingatan dia sama ada dia nak lari ke bilik air ataupun jalan keluar yang berhampiran. Tapi walaupun bagaimana itu, siasatan kemudian akan menentukan punca macam mana tindakan. Situasi menyebabkan G. Sira Lavayana maut di lokasi kejadian. Mangsa yang cedera parah dibawa ke Hospital Pulau Pinang untuk rawatan. Api berjaya dikawal pada pukul 12.45 tengah malam dan padam sepenuhnya sekitar 1.30 pagi. Punca sebenar insiden sedang disiasat. Kisah satu-satunya pengusaha tarbus tradisional di Pulau Pinang antara paparan menarik hari ini. Juga bubur lambuk Nombu Kanji jadi pilihan Masjid Kapitan Keling. Langsung dari Pulau Mutiara bersama Sharmila Rastam. Mila. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Bergiat dengan pembuatan songkok tarbus sejak tahun 1962, Haji Muhyiddin OSM Muhammad Sharif, 75 tahun, kini satu-satunya pengusaha yang masih menghasilkan tarbus secara tradisional di Pulau Pinang. Beliau mewarisi perniagaan songkok Allahyarham bapanya yang memulakan perniagaan itu sejak tahun 1936. Kemahiran membuat tarbus diperoleh sejak kecil lagi hasil tunjuk ajar bapanya. Haji Muhyiddin yang turut dibantu menantunya memberitahu lazimnya tempahan sering diterima untuk persembahan boria. Jadi saya dah mahir buat pelacan barang. Mula-mula saya nak belajar tu betul susah. Dia ambil masa. Ada persembahan boria tu selalu nanti ada. Jadi persembahan songkok ni penting tarbus lah dapat pakai boria Pulau Pinang. Mengenai proses pembuatan tarbus, kebiasaannya ia memerlukan kira-kira 4 jam. Proses mengukur, memotong dan membentuk perlu dibuat penuh teliti agar tarbus yang dihasilkan dapat memenuhi kepuasan dan citarasa pelanggan. Menariknya, Hajar masih setia menggunakan mesin jahit antik dan gunting lama peninggalan arwah bapanya yang masih setia berkhidmat setelah lebih 70 tahun. Itu memang kita kena adjust timing lah.
Bila kami ada free time, kita buat satu-satu pelan-pelan, baru kita 100% kita kena fokus. Kita buat customize untuk dia punya, ikut dia punya kepala size, bentuk dia, height, warna. Pelanggan tarbusnya bukan sahaja rakyat tempatan, juga pelancong luar negara, antaranya Australia, Amerika dan Kanada. Mengimarahkan bulan Ramadan, Kelab Media Mutiara Pulau Pinang, Media Mutiara, mengambil inisiatif berkongsi rezeki dengan mengedarkan lebih 400 bekas bubur lambuk kepada kumpulan media dan orang ramai di Masjid Kapitan Keling. Program dijalankan dengan kerjasama pengurusan masjid serta beberapa agensi. Bubur lambuk yang dihasilkan secara gotong royong itu menggunakan resepi Nom Bukanji yang merupakan resepi turun-temurun masyarakat India Muslim sejak 200 tahun lalu. Kita memilih Masjid Kapitan Keling kerana bubur ini sendiri, resepinya telah lebih 200 tahun dan amat terkenal di Pulau Pinang. Dan ini adalah masjid warisan yang mana terletak di dalam kawasan tapak UNESCO, tapak warisan dunia. Jadi ini adalah salah satu signifikan lah kita memilih Masjid Kapitan Keling untuk mengadakan program kongsi rezeki Media Mutiara pada kali ini. Seramai 38 anak-anak yatim dan asnaf daripada Persatuan Kebajikan Anak-anak Yatim Islam Pulau Pinang diraih dalam majlis berbuka puasa anjuran Jambatan Kedua Sdn Bhd JKSB baru-baru ini. Menurut Ketua Pegawai Eksekutifnya Faisal Shahbudin, majlis berkenaan adalah khidmat tanggungjawab sosial korporat CSR syarikat yang memasuki tahun ketiga penganjurannya. Ia adalah acara tahunan setiap kali Ramadan untuk meraikan mereka yang kurang bernasib baik. Pada majlis berbuka puasa itu, anak yatim berkenaan turut menerima baucer membeli belah. Setiap seorang dapat membeli barangan keperluan hari raya, barangan baju-baju, kasut dan sebagainya untuk hari raya sebanyak RM300. Sekian paparan berita dari Pulau Mutiara. Kembali semula bersama rakan di Studio Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih, Mila. Program Sedetik bersama Selangkah ke Hati Anjuran Majlis Keselamatan Negara Negeri Kedah menceriakan 55 penghuni di rumah kanak-kanak Pokok Sena. Melalui lawatan berkenaan, keceriaan terpancar di wajah mereka apabila diraih dan disantuni dengan penuh kasih sayang. Penghuni kesemuanya lelaki berusia lingkungan 6 hingga 16 tahun. Dari baby. Kalau belum besar buat apa sekolah? Salat tarawih lagi. Buka puasa bersama-sama kawan-kawan. Macam ingat tak kat apa? Kat aku. Ingat je lah. Dekat kau. Sahur dengan kawan-kawan. Boleh makan sama-sama. Lepas tu tidur sama-sama macam tu lah. Kau puasa makan apa yang best? Kat sini lah. Makan nasi goreng. Nasi ayam. Nasi lemak. Nasi ayam masak kicap, nasi tom yam, yang tu je. Program memberi keyakinan kepada penghuni bahawa masyarakat sentiasa prihatin dan meraikan mereka dalam apa jua keadaan. Even pegawai-pegawai kita sendiri, pegawai MKN Kedah sendiri yang turun bersama-sama, kita bersama-sama dengan semua anak-anak tanpa mengira umur. Maksudnya yang daripada kecil sampailah yang kebesar, kita buat bersekali, kita buat perangasingan dan kita buat aktiviti supaya diorang happy lah. Saya sangat-sangat mengharapkan semua ahli-ahli masyarakat, agensi kerajaan dan juga NGO yang sudi untuk membantu anak-anak ini. Sama-sama kita bantu kerajaan dan bantu JKM untuk menjaga mereka dan beri perlindungan mereka dan bagi peluang asas yang terbaik untuk mereka supaya mereka membesar sama-sama dengan anak-anak lain yang sama besar di luar. Seramai 30 asnaf sekitar kariah Masjid Nurul Ittifaq di Alustar menerima sumbangan daripada skuad Jelajah Ramadan Kedah FM berupa barangan keperluan harian.
dan dapat meringankan sedikit bebanan kepada penerima sempena bulan Ramadan ini dan juga menambahkan keceriaan untuk sambutan Hari Raya Aidilfitri. Ini juga adalah sebagai tanda prihatin RTM Kedah kepada seluruh masyarakat setempat. Saya ucap terima kasih kepada RTM Pemesta dan penyumpang-penyumpang sponsor-sponsor lah yang bagi semangat kita. Terima kasih banyak-banyak. Pasal apa, yang benda ni kita boleh guna kan, keperluan kita untuk guna hari-hari kan. Pelbagai aktiviti turut diadakan di setiap lokasi masjid yang disantuni Kedah FM. Baik, program-program sebegini seharusnya diteruskan dan Jelajah Ramadan telah masuk ke tahun ke-11 dan untuk di Kedah ni kami sangat berbesar hatilah telah memilih 3 buah masjid untuk kita tampilkan dalam 77 masjid di seluruh negeri untuk yang mengambil bahagian dalam Masjid Nurul Ittifaq di Peramba, di Masjid IPK dan juga Masjid Al-Bukhari. Jadi kami itu adalah satu antara agenda yang kami lakukan. 24,000 biji kuih berharga sekupang atau 10 sen sebiji diedarkan secara percuma kepada orang ramai di sekitar daerah Padang Terap. Inisiatif dilakukan UMNO bahagian Padang Terap sebagai juadah berbuka puasa. Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Kedah, Datuk Seri Mahathir Khalid berkata antara kuih berkenaan, cucur badak, karipap dan kuih keria. Kuih berharga sekupang sebiji ini ditempah daripada peniaga tempatan. Agihan dibuat di 2 lokasi iaitu Pekan Kuala Nerang dan Pekan Naka. Masih ada lagi dengan harga 10 sen. Itu bahasa utara ini sekupang lah, satu biji. Tempat lain saya ingat dah tak ada lah. Dia ada lagi jualan. Jadi mana peniaga ini masih mampu untuk buat. Dan ada orang buat sumbangan ini beli daripada dia. Selain kuih, turut diadarkan minuman percuma. Seawal minit ketiga menerusi Marcus Michaelen. Gol berkenaan tidak mematahkan semangat skuad tuan rumah apabila James Okuwusa dan Sunny Saad meledak jaringan pada minit ke-11 dan 17 sebelum PDRM membalas tentangan dengan jaringan kedua menerusi Azmi Muslim pada minit ke-28. Bersambung babak kedua, pasukan kenalian Chong Yi Fat meledak jaringan sekali lagi hasil penyudah Sunny pada minit ke-53 sebelum Rahmat Makasuf melengkapkan jaringan pada minit ke-69. Dalam pada itu, penolong Ketua Jurulatih Pinang FC Manzur Azwira Abdul Wahid mengakui untuk mengekalkan corak permainan yang konsisten bukanlah mudah seperti yang disangka. Lebih-lebih lagi apabila bermain dalam bulan Ramadan. Kadang-kadang orang pemahaman setengah pihak anggap bila main 10 orang dan contoh tim yang komplit import ada neutralisasi 2-3 tahun dah kekal bersama, bukan sesuatu yang mudah ya. Nah, kita pasukan yang baru bukan alasan tapi itu kenyataan dan realiti dia. Saya cuba untuk positif pada pemain dan tim saya supaya benda-benda ni kita kena hadapi ya. Dan macam lepas ni kita akan bermain di Kuching FA Cup, satu lagi game yang agak-agak sukar. Permodalan Nasional Berhad PNB dengan kerjasama Gentari Sdn Bhd Gentari akan menyediakan 59 kemudahan pengecas kenderaan elektrik EV menjelang akhir tahun ini di 18 hartanah miliknya. Pengaturan kedudukan pengecas EV itu merangkumi pelbagai lokasi antaranya pejabat, hotel, pusat peranginan, kelab golf dan pusat beli belah. Majlis pelancaran pengecas EV diadakan di Kota Baru. Hotel Perdana Kota Baru menjadi perintis. Ia inisiatif pertama seumpamanya di Kelantan yang beroperasi 24 jam sehari. Menerusi kerjasama ini, Gentari Green Mobility akan menyediakan infrastruktur yang diperlukan di hartanah PNB untuk menyokong keperluan pemandu kenderaan elektrik. Lokasi seterusnya adalah di Kuala Rompin, Pahang, Johor Bahru, Johor Menara PNB di Kuala Lumpur dan 12 hartanah lain.
Ia sejajar komitmen rangka kerja kelestarian PNB untuk memacu usaha penyah karbonan dalam portfolio syarikat. Ini pula melibatkan aksi Liga Super yang berlangsung di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin Kuala Nerus malam tadi. Terengganu FC terus melebarkan rekod kemenangan dan mengutip 3 mata penuh selepas menewaskan Kuching City FC 2-0. Dalam aksi tersebut, tuan rumah mendominasi babak pertama dengan beberapa percubaan tepat seawal minit ke-4. Namun gol pertama berjaya diraih pada minit ke-22 menerusi Jordan Mintah yang menyempurnakan hantaran cantik Adidak Chryson. TFC mendahului 1-0 hingga tamat separuh masa pertama. Masa babak kedua, pada minit ke-52, Mintah sekali lagi menceriakan 4,000 penyokong tuan rumah apabila meledak gol kedua perlawanan dan gol ke-4 peribadi dalam saingan Liga Super musim ini. Baki perlawanan menyaksikan kedua-dua pasukan saling berbalas serangan. Namun tiada jaringan dihasilkan sehingga tamat permainan. Kedudukan itu membolehkan TFC melonjak ke tangga ke-5 Liga dengan 13 mata daripada 8 perlawanan. Mekanik dipenjara 18 tahun dan 13 sebatan atas tuduhan merogol dan melakukan amang seksual fizikal terhadap anak kandungnya. Keputusan dibuat hakim Datin Surita Budin selepas tertuduh 47 tahun mengaku bersalah atas 2 tuduhan. Kesalahan dilakukan terhadap anaknya yang baru berusia 11 tahun antara Disember 2017 dan April 2018 di sebuah rumah di Bahau Jempol. Tertuduh pernah mengadu perkara itu kepada ibunya namun dinafikan sehingga ibu mangsa tidak percaya. Bagaimanapun, guru mangsa tampil membawa mangsa membuat laporan polis selepas menerima aduan pada 3 April lalu. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 376-3 Kanun Keseksaan, Seksyen 14-A Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak 2017 dan boleh dihukum di bawah akta sama dan dibaca bersama Seksyen 16-A Akta Sama. Jabatan Kesihatan Negeri Johor mengeluarkan 6 notis kompaun atas kesalahan menghisap rokok dan vape di Stadium Sultan Ibrahim Iskandar Puteri. Penguatkuasaan dilakukan pada perlawanan JDT menentang Kedah Darul Aman KDA FC. Ia melibatkan nilai kompaun RM700, 4 remaja bawah 18 tahun antara yang dikompaun kerana merokok di perkarangan stadium termasuk di tempat duduk penonton. Stadium diwartakan sebagai kawasan larangan merokok. Tindakan diambil mengikut Peraturan 11-1 dan Peraturan 13-1 Peraturan-Peraturan Kawalan Hasil Tembakau 2004 Pindaan 2008. Sepanjang tahun lalu, 9,135 notis kesalahan berkaitan merokok dikeluarkan membabitkan jumlah kompaun RM2.28 juta. Laporan makmal berhubung kes kematian pasangan warga emas di Keluang Johor yang memakan ikan buntal dijangka diperoleh 3 minggu lagi. Setakat ini, laporan forensik mengesahkan pasangan berkenaan maut kesan daripada ikan buntal. Kalau mengikut apa ni laporan daripada forensik, memang daripada kesan itu. Yang kerja daripada pihak pejabat kesihatan, kita cuma selesaikan kertas apa ni siasatan. Dakwa ke tidak dakwa, kita perlu hantar kepada pihak DPP untuk mengambil tindakan yang selanjutnya. Ya, laporan dalam apa ni, kalau daripada hari itu, kita dalam 1 bulan. Kita terangkan pengulangan 1 bulan. So, bererti mungkin dalam 2-3 minggu lagi. Kertas siasatan lengkap akan diserahkan kepada Pejabat Timbalan Pendakwa Raya DPP bagi memutuskan sama ada pembekal ikan berkenaan akan didakwa atau sebaliknya. Hari Pengisytiharan Kemerdekaan Negara akan diwarta sebagai Hari Kelepasan Am di Melaka. Perwartaan dijangka dibuat dalam masa terdekat dengan bakal dilaksana seawal tahun depan. Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Abdul Rauf Yusof, cuti kelepasan am itu diperkenal bagi memperingati pengisytiharan kemerdekaan oleh almarhum Tengku Abdul Rahman di Bandar Hilir 67 tahun lalu. Melaka tak akan minta. Cuti yang sedia ada kita pindahkan kepada cuti Hari Pengisytiharan Kemerdekaan Malaysia di Melaka. Cuti itu tak ditambah dan tidak dikurang. Ada cuti-cuti umum
untuk negeri Melaka akan dijadikan pada tarikh hari pengisytiharan kemerdekaan Malaysia ini sebagai hari pengisytiharan cuti umum sebagai hari pengisytiharan kemerdekaan Malaysia. Sebab ini adalah merupakan satu sejarah yang perlu diketahui oleh rakyat tentang apabila Tengku Abdul Rahman menerima kelulusan daripada pihak British untuk diumumkan Malaysia ini merdeka, bumi pertama melaungkan kemerdekaan adalah di Bandar Hilir Melaka. Kajian dan rujukan lanjut akan dijalankan bersama Arkib Negara sebelum tarikh diumumkan. 5.8 juta ringgit disasarkan Majlis Agama Islam Melaka MAIM bagi kutipan zakat fitrah tahun ini. Sasaran itu meningkat kira-kira 12% berbanding tahun lalu. MAIM optimis jumlah itu mampu dicapai berdasarkan kutipan tahun lalu yang melebihi sasaran, iaitu RM5,600,000 ringgit. Seramai 1,010 amil dilantik bagi proses kutipan zakat fitrah. Pembayaran juga boleh dibuat melalui aplikasi dalam talian Melaka Pay, iZakat atau secara QR Pay di Facebook rasmi Zakat Melaka. InsyaAllah, saya yakin orang Islam di seluruh negeri Melaka ni yang membayar zakat, banyak kemudahan kita gunakan kerana amir-amir ada, boleh dikatakan berkata-kata, di kampung, di pusat-pusat membeli belah, di pasar-pasar Ramadan, bazar Ramadan pun ada. Malah pada tahun ini, mulai tahun ini, Majlis Agama Islam Melaka telah bersama-sama dengan bazar Ramadan di Kelebak. Kita ada 4 khemah di sana yang termasuk juga kemudahan untuk pembayar-pembayar zakat fitrah, pembayar zakat kepada amil-amil telah kita letakkan di bazar Ramadan di Kelebak. Kadar zakat fitrah kekal RM7, RM14 dan RM21. Penyediaan menu rahmah beri limpahan rezeki kepada peniaga di Bazar Ramadan di Melaka. Pelaksanaan menu rahmah jadi tarikan untuk pengunjung mendapatkan juadah berkenaan. Yang mana menu rahmah ni sebenarnya dia sebagai penarik. Dia sebagai magnet. Yang mana orang tak perasan, orang pandang menu rahmah ni kebanyakan orang kata tak untung. Tapi sebenarnya menu rahmah ni dia magnet. Satu menu, dua, tiga menu yang dalam keadaan menu rahmah, dia akan menarik orang ramai untuk berbelanja lebih lagi. Secara tidak langsung, dia akan menaikkan ekonomi setempat. Dengan bantuan-bantuan yang kerajaan bagi, yang mana kami sekarang pun ada pelbagai menu rahmah yang kami sediakan. Kita ikut saranan kerajaan adalah satu inisiatif yang baik. Dia depends on, sebab kita lihat menu rahmah ni dia merupakan inisiatif penjual itu sendiri. So basically everything is our own. Kerajaan just promote on behalf of as general. So terpulang kat peniaga tu sama ada dia nak jual ikut harga rahmah ataupun tidak. Tapi menggunakan harga rahmah tu kita standardize kan bawah RM5. So bila kita sahut cabaran keluarga rahmah tu, so kita tengok mana yang kita punya kekuatan kita. So menu rahmah yang dikemukakan oleh kerajaan ni bagi saya satu inisiatif yang baik. Empat kenderaan mewah yang sepatutnya dipamer di galeri jualan musnah terbakar. Insiden berlaku ketika menurunkan kenderaan terlibat daripada lori pengangkut. Menurut pengarah Bomba Selangor, Murni Mamat, kejadian berlaku di Ara Damansara tengah malam tadi. Semua kenderaan terlibat merupakan kereta mewah yang dianggar bernilai sehingga setengah juta ringgit. Api berjaya dipadamkan sepenuhnya dalam tempoh setengah jam. Kejadian bagaimanapun tidak melibatkan mangsa. Punca sebenar insiden dan jumlah kerugian sedang dikenal pasti. Mengambil pendekatan melentur buluh biar dari rebungnya. Sekolah Kebangsaan Bandar Sri Damansara mengisi masa rehat pelajar dengan pelbagai aktiviti keagamaan sepanjang Ramadan ini. Mengambil masa kurang dari 30 minit setiap hari, seluruh warga sekolah berkumpul dan bertadarus dengan bimbingan ustaz dan ustazah. Dan kedatangan bulan penuh berkah ini supaya warga sekolah ni dapat menambat jiwa raga tu merasai kehebatan bulan Ramadan itu sendiri, ya, terutama kepada anak-anak murid kita lah. Jadi seterusnya dia dapat menghayati bulan Ramadan tu
dan amalan itu menjadi amalan mereka seumur hidup untuk melahirkan insan yang bertakwalah. Selain tadarus, turut diadakan aktiviti tazkirah Ramadan, pertandingan tulisan khat, pertandingan tulisan jawi serta majlis berbuka puasa. Berita wilayah berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.